dapatkan welcome bonus sebanyak 170 USD selepas mendaftar di Huobi dan anda boleh mula membeli kripto kegemaran anda. Cubalah sekarang di Huobi Global. Dan Assalamualaikum, Salam Kripto, Salam Ramadan. Okay, so hari ini ataupun boleh dikatakan uh, minggu ini benda yang paling hot adalah Elon Musk nak membeli Twitter. Okey, so kita nak discuss apa uh, implication ataupun kesan yang boleh kita nampak dari sudut cryptocurrency. Itulah perbincangan kita pada hari ini sebab kita tahu Elon Musk ni adalah uh, lelaki terkaya dunia okey kadang-kadang ialah dia mungkin Jeff Bezos mungkin dia tapi dia adalah antara lelaki terkaya dunia dan lagi satu dia adalah influencer juga ah so kebanyakan bilioner dia orang ah, tak adalah nak jadi influencer dia buat kerja dia dan sebagainya tetapi Elon Musk dia adalah influencer ah, dan kalau lebih tepat adalah Twitter influencer sebab apa sebab platform yang dia banyak meroyan <laughs> ataupun yang dia banyak engage adalah Twitter So disebabkan dia adalah pengguna Twitter yang tegar uh, Dan juga influencer Dan juga ada duit yang banyak Jadi dia pun nak beli Twitter Okay So sebelum itu kita nak tengok dulu aa, uh, chart, apa, aa, uh, chart Bitcoin lah Okay So Okay ini kita tengok in terms of logarithmic scale uh, Bitcoin logarithmic scale Ataupun kita panggil pelangi Okay Uh, kalau tengok dekat sini, things are not going very well sebenarnya Sebab nampak dia punya pattern ni semakin ke bawah okay? Dia semakin menurun lah okay? So walaupun ini adalah something yang uh, uh, bearish Tetapi dari sudut positif kita boleh nampak Lagi lama dia berada di fasa ni 30 ke 40K Yang bahagian putih which is the support Menjadi semakin tinggi Haa uh. So kalau let's say dulu kalau dia jatuh tahun lepas kan kalau dia pergi sampai putih ni dia akan pergi sampai 18000. Tapi kalau sekarang dia pergi sampai putih ni yang paling bawah ni dia akan pergi dekat 33000. Okey. Something yang kita pun dah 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 dah, dah pernah merasa dah. Okey. So ramai yang kata Wah, Bitcoin akan pergi 20000 20000. So kalau dia pergi 20000 then it is something dekat sinilah lah which is memang dia jatuh kau-kau which is so far tak pernah berlaku lagi except for covid uh, except for waktu corona punya dam sekitar bulan March 2020 waktu tu baru dia pecah uh, putih ni diturun lagi bawah tetapi sejak tahun uh, 2011 lagi sejak dia mula diperdagangkan dia tak pernah keluar daripada zon putih bawah ni uh, so that is something good bagi saya lah so kalau dia turun pun Uh, for me saya rasa itu adalah short term movement sebelum dia buat movement upside sebab apa bila kita tengok dalam bentuk logarithmic chart ni kita nampak uh, bila dia turun bawah dia punya uh, pergerakan ke bawah ni hanya sedikit saja uh, kalau 40 paling bawah dia pergi pun 30k lah eh kita ambil 30k tapi kalau dia nak gerak ke atas kalau dia nak pergi Kalau dia pergi yang putih dekat tengah ni pun Dah 70k dah Dia dah break dia punya previous all time high Dan kalau dia nak pergi All out Macam tahun 2018 Tahun 2013 Kalau dia pergi all out ke atas Tuan-tuan dan -tuan, puan, -puan uh, Let's say lah kita ambil June lah Contoh bukan nak kata June dia akan naik Contoh lah kalau June naik pun All out dia dah pergi 100 rm uh, 70000 tuan-tuan dan puan. Ah uh, so memang kalau lebih lama dia berada di zone ni dengan sekarangnya Bitcoin makin kurang daripada uh, dekat exchanges then once dia dah mula ada dekat exchange of course harga dia akan jadi lebih tinggi. Okey. So kalau lagi lama tunggu dia akan pergi lagi tinggilah. Okey. Ini based on this logarithmic chart which is sangat sangat bullish for long term tetapi bearish for short term. Ah uh, sebab ini kita nampak kenapa bearish pun kita boleh nampak dia cuba nak break bawah ni tuan-tuan puan. -tuan -tuan. unless dia boleh jadi satu support level yang kuat which is sebelum-sebelum ni uh, sepanjang tahun ni dia this particular uh, apa ni yang warna biru ni yang dekat sini biru ni adalah support level sejak tahun ini sejak januari dia memang act as a support level so kita nak tengok adakah dia akan jadi support level Ataupun kali ni dia break and mungkin yang warna ungu ni akan menjadi support level uh, But then for me, saya tak risau for long term sebab upside dia lebih tinggi okay? uh, Itu cuma biasalah sekarang ni dengan macam-macam isu uh, And plus bila kekurangan demand of course dia akan ikut stock price So that's why price dia pun tak berapa nak naik lah okay? That is on the logarithmic chart kalau kita tutup logarithmic chart, kita nak tengok on the daily chart pula. Okey, mari kita tutup. Um okey. So kalau kita tengok on the daily price movement eh. Okey, kita buka ni pula. Okey. So on the daily price movement ni saya nampak ini pattern barulah yang saya buat which is ascending channel. Ah, so, seolah-olah dia naik ke atas. And then yang bawah ni memang as kita tahu Memang sekarang ni dia menjadi satu support level lah So sekali pernah uh, bulan Januari Sekejap saya lukis kat sini Ni one time Ini second time And sekarang ni nampaknya third time Dia tengah establish dia punya support level Which is sangat-sangat bagus And yang ni resistor ni dia kena break balik lah Which is 45k Okay So kita nampak yang ni agak bullish So tapi It could be a bear flag pattern. Bear flag pattern ni macam ni tuan-tuan perempuan. Macam ni. Macam ni. Macam ni. So kalau kita tengok dekat sini. This is what kita boleh nampak sekarang ni. Dia pergi macam ni. Dia seolah-olah mungkin naik sikit. Mungkin pergi sini and then uh, dia boleh uh, jatuh balik. Sekejap. Uh, Saya kena. Okay then maybe dia boleh uh, dia boleh jatuh balik uh, so kalau uh, kalau kita tarik lagi kalau kita tarik lagi dia mungkin boleh jatuh balik ke 30k. Uh, saya rasa the support will be around 30k lah. okay? So maybe dia naik and then dia akan drop balik ke 30k. Uh, mungkin dia tak naik sampai 50k. Dia naik sampai uh, apa 48k and then dia jatuh balik. Boleh jadi. Uh, pattern nak uh, form bull flag tu memang kita nampak. Macam ni dan macam ni Unless kalau dia berjaya break 51k Mungkin takkan berlaku bear flag Tetapi bagi saya selagi dia belum break 50k ni Pattern bear flag ni sangat-sangat possible Okay so itu yang kita boleh uh, Kita boleh nampak for now Okay but then Macam saya katakan tadi For me benda ini adalah short term Kita still boleh trade walaupun dia buat bear flag uh, Bear flag ni but on a hourly chart Kita still boleh trade Cumanya profit margin tu kita jangan expect banyak lah uh, Sometimes 3% pun kita boleh keluar uh, Something like that uh, Kita boleh buat uh, 3 to 5% per day uh, Tapi there are altcoin yang, yang mana kita boleh buat lebih banyak duit okay? So as of pergerakan dalam crypto space tu sangat-sangat tinggi Investor masih banyak masuk Cuma Bitcoin most likely akan buat bear flag lah Okay unless dia break 30k dan dia turun bawah Then something is wrong Ha <laughs> something is wrong Tapi for me 30k adalah support yang sangat kuat Dan 51k ni adalah dia punya resistance yang dia perlu break Sama juga kalau kita tengok dekat Ethereum ni Sama juga Cuma Ethereum ni, Beza dengan Bitcoin ni upside dia rendah uh, apa upside dia lebih tinggi Ethereum pula downside dia lebih tinggi uh, sebab space nak jatuh untuk Ethereum ni boleh pergi paling rendah dia boleh pergi sampai ha. Uh, okay? dan paling tinggi dia boleh pecah sehingga uh, berapa ni sepuluh ribu uh, lah uh, lebih kurang lah plus minus sebelah ribu macam tu okay? but then Ethereum macam kita tahu dia ada penangguhan uh, dia nak buat dia nak tukar dari proof of work yang menggunakan mining ke proof of stake which is staking berlaku penangguhan bukan uh, bermaksud uh, platform tak siap Uh, menurut team beacon uh, which is uh, orang yang in charge bahagian pertukaran ataupun uh, transition proof of work to proof of stake dia kata benda dah ada tapi mereka nak buat betul-betul solid uh, so that's why dia kata dia orang willing to tangguh sebab dia tak nak yalah macam tiba-tiba network jam dan sebagainya sebab nak tukar proof of work to proof of stake sangat-sangat susah dia bukan uh, uh, apa dalam idea dia ada proof of stake waktu dia mula-mula buat tak idea dia, dia ikut bitcoin tapi sekarang dia tengok proof of lagi bagus so dia nak transition. Ibarat kalau kita dah ada rumah kan kita dah buat rumah cantik dan sebagainya tengok-tengok kita tengok oh, trend sekarang ni rumah dia buat style lain pula kan. So dia kata kita kena demolish semua rumah tu dan buat rumah yang baru. So proses dia akan ambil masa yang lebih lamalah daripada buat rumah yang baru. So itulah uh, analogi untuk ethereum buat masa sekarang. Okey but still walaupun dia belum pergi profit dia punya development, dia punya aktiviti dekat network Ethereum tu masih berjalan seperti biasa. Okay. So kalau kita tengok uh, yang ni pun sama juga support level dia sekarang ni yang kita boleh tengok adalah tu 2800 lah. Yang resistance dia adalah dekat 4000 ni. Uh, dia perlu break 4000 ni dan baru kita boleh tengok whether dia boleh pergi 5000 ataupun tidak. Okay. So hopefully yang bahagian putih ni which is sekitar 2800 menjadi satu support level yang kuat and macam saya katakan as days uh, goes by support akan menjadi lebih kuat. Okay. So harapnya Ethereum tak break yang bahagian putih ni lah. Okay. Line yang tengah-tengah ni yang dekat 50% hopefully Ethereum tak break. Okay. So next kalau kita tengok in terms of daily chart pula. Okay, so for daily chart pun sama juga. Ethereum ada buat triangle pattern and dia dah break. But then, dia tak dapat nak, nak uh, pergi lebih tinggi sebab Bitcoin pun sama juga. Ethereum akan ikut Bitcoin. Bitcoin drop, Ethereum pun drop. Okay, tapi macam Bitcoin dia buat ascending channel, Ethereum pun menunjukkan ascending channel tapi tak nampak sangatlah dia punya ascending channel tu agak tinggi. Dia masih uh, dalam keadaan yang mendata. Okay, dia masih dalam keadaan yang mendata data. Cuma ni macam Bitcoin punya pattern triangle tadi tu dia dah masuk dalam. Ethereum dia belum masuk dalam lagi. Okey so nampaknya Ethereum punya uh, apa ni pergerakan tu lebih kuat berbanding dengan Bitcoin. But then kita boleh jangkakan dia boleh trade dalam this particular channel ni lah sekitar 2600 ke 3600. Uh, so kalau let's say kalau tuan-tuan pun -tuan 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 guna Huobi Grid Bot uh, bolehlah letak Trade dia dari 2600 ke 3600 So kadang-kadang kalau kita dapat channel ni Kita boleh pasang bot Then bot akan trade within this channel lah ha, Tu sedikit tips okay? But then having said that Ethereum pun boleh menunjuk uh, Ethereum pun sedang menunjukkan pattern Pattern apa? Pattern bear flag ni uh, Ethereum pun sedang menunjukkan pattern bear flag So kalau Bitcoin drop Ethereum pun akan ikut juga Unless ada satu demand yang sangat strong Tiba-tiba team Beko ataupun Ethereum punya team kata okey proof of stake is ready dan Ethereum mungkin akan buat pergerakan yang uh, bertentangan dengan Bitcoin sebab apa? Sebab Ethereum ada demand yang sangat-sangat tinggi. okey So itu adalah chart on the Ethereum punya chart lah. okey So on the short term. Apa benda yang merisaukan saya yang mungkin boleh menyebabkan dia jatuh ke uh, 30,000 atau less than 30k adalah China <laughs> Shanghai okay. Sebab saya tak faham kenapa Shanghai is buat uh, dia punya covid uh, Apa ni restriction ataupun uh, Apa entah kita panggil ni zero covid policy dan sebagainya kan Sebab uh, yes kita tengok dari sudut kes Kes memang meningkat tapi kematian tak tinggi sangat Tapi we are talking about China here Ingat tak Wuhan dulu pun Nampak macam tak ada apa-apa tahun 2019 Tak tak Lepas beberapa bulan, tahun 2020, satu dunia kena virus tu kan So saya pun tak pasti kenapa China buat something yang sangat-sangat dahsyat kan Adakah dia something yang kita tak tahu uh, Tapi if let's say something uh, kita panggil disaster datang Sebab daripada ni, then do expect harga crypto akan drop kau-kaulah Sama macam March 2020, uh, dia jatuh banyak So do expect, contoh tiba-tiba jatuh bawah 20000 ke kan Tapi kalau dia jatuh ke harga yang rendah disebabkan something disaster yang tinggi uh, sorry disaster yang dahsyat dan most likely dia boleh recover dengan cepat ok so tuan-tuan perempuan kena take note on things yang tengah berlaku dekat Shanghai ok so now kita pergi dekat Elon Musk punya cerita Ah, so Elon Musk April uh, 5 April uh, ah, 5 April dia beli saham Twitter okay, so dia beli saham Twitter Uh, and then uh, Twitter pun happy lah. Oh Elon Musk beli saham, so Twitter pun offer dia jadi Board of Director sebab dia ada pegangan 9.2%, which is agak uh, agak tinggi lah kan. So dia pun offer Elon Musk pun nak uh, okay semasaimbang ni kan. Tiba-tiba Elon Musk Elon Musk solala macam bersetuju lah nak jadi board member. Tiba-tiba dia buat U-turn ha, Bukan ahli politik je pandai buat U-turn Tuan-tuan dan puan Elon Musk pun pandai juga <laughs> okay. Mungkin dia dah belajar daripada politician Malaysia kot ha, Gurau je, gurau je. Okay. So then what happen Elon Musk pun dia reject Tapi dia reject publicly ha, Dia boleh je reject Macam cakap dekat CEO Twitter ha, Dia call kan ha, tak, tak adalah kot aku nak buat Aku nak jadi board of member kan Aku sebenarnya nak beli je Twitter Tak intention nak beli Twitter tu dia buat public. dia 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 gunakan Twitter lah, platform favorite dia kan. Dia wawarkan dekat public and dia dah submit uh, apa dia punya intention dekat SEC untuk membeli. So harga yang dia nak beli ni adalah 43 bilion. So dengan dia apa sudi membayar 54 dolar per saham. Kalau harga saham Twitter sekarang ni per saham adalah sekitar $45. So dia nak beli pada harga yang lebih tinggi than what is trading. Okay. So time dia beli pun harga saham Twitter dah naik dah 30% macam tu. So dia dia offer lagi untuk beli. So dia memang akan jadi pemilik penuh Twitter. 100% share dia beli. Sebab apa? Sebab ini yang kita kena pandai main naratif tuan-tuan, puan-puan ok, apa yang saya nak tunjukkan adalah, ni cerita dia lah apa yang berjadi, yang dia nak beli Twitter clue dia adalah dekat Twitter Elon Musk sendiri pada March 25, dia dah mula cerita dia dah kata uh, Twitter algorithm should be open source dia dah mula pandai main poll uh, dia nak minta pendapat orang, pendapat orang tapi ada clue yang lebih penting pada uh, mana March 25 juga Dia buat lain satu Free speech is essential To a functioning democracy Do you believe Twitter Rigorously adheres To this principle Ramai kata no Lepas tu bawah ni dia tulis The consequences of this poll Will be important Please vote carefully Ah, Sebab ramai kata no So dia kata okey. korang semua kata no Jadi aku nak beli Twitter Supaya aku boleh menjadikan Twitter ni Sebagai platform yang ada Free speech Uh, dan dari mana algoritma dia uh, adalah open source semua orang boleh tengok macam mana algoritma macam, macam mana orang kena shadow ban dan sebagainya sebab sekarang ni yalah macam kita guna bukan je dekat Twitter mana-mana pun TikTok ke Facebook ke kadang-kadang kita kena ban kita pun tak tahu kenapa kita kena ban kan tengok-tengok dia ada algoritma yang dia pun takkan share dengan kita so benda ni Elon Musk kata dia nak share lah kalau dia owns uh, the Twitter tapi kita kena faham bila Elon Musk own, dia bukan bermaksud kita semua own ha ini, ini bagi saya maybe naratif yang dia nak mainkan naratif dia adalah free speech free speech free speech so dia pun kata dekat TikTok uh, uh, dia nak jadikan uh, apa ni uh, algoritma ni uh, algoritma dia open source lah lepas tu uh, edit lah function-function certain benda yang dia nak uh, dia nak buat uh, semua tu dia kata akan promote free speech. Ada ha, yang dia kata tak ada buat permanent ban, mungkin buat temporary ban kan so ini bermaksud Donald Trump akan datang balik dekat Twitter lah kalau kalau Elon Musk berjaya beli Twitter kan, then dia akan leave ban untuk Donald Trump and then mungkin Donald Trump boleh datang balik okay so ada banyak uh, teori kenapa Elon Musk nak beli kan sebab dia tengah, ya yeah, dia dia billionaire eh? dia ada projek Mars lah, uh, SpaceX, Tesla dan sebagainya Kenapa nak beli social media? Elon Musk dia boleh buat platform dia yang tersendiri tuan-tuan dan -tuan, puan. -puan. Okey, memang dalam Twitter dia pun saya tak pasti ada yang pernah utarakan. Ah tengok ni, is new platform needed? Ada kata given that Twitter serves as a de facto public town square, failing to adhere to free speech principles fundamentally undermines democracy. What should be done? Ah so orang kata ada yang kata, uh, sorry, mungkin tak ada orang kata, dia sendiri tanya is new platform needed? Uh, sebenarnya Elon Musk ni kalau kita nak tahu benda yang dia akan buat dari scratch adalah benda yang tak ada orang buat contoh nak pergi dekat Mars uh, ataupun uh, kereta elektrik something yang tak ramai buat so itu dia boleh buat dari scratch and dia kata dia ni adalah engineer uh, dia suka buat benda-benda yang memang engineering punya part uh, tapi social media is not so engineering punya part so dia tak adalah nak buat platform dia sendiri. Bagi dia lebih bagus dia beli platform yang dah establish Sama juga dengan crypto Dia, uh, dia crypto ni is nothing to do with engineering. Engineering yang dia suka lah kan I'm not talking about software engineering. Engineering yang dia buat ni macam uh, rumah, space engineering, uh, semua bombastic punya engineering. So crypto ni is just a software uh, engineering kind of thing So dia tak nak buat crypto from the start Dia ambil crypto yang mana dah lama dah establish Ada community yang strong And dia just datang je Itulah yang berlaku dekat Dogecoin Sebab Dogecoin dah lama dah ada And Dogecoin tu something yang narrative yang senang untuk dia main So dia jadi ayah angkat untuk Dogecoin sekarang ni Papa Elon Sama juga Social media ada banyak Of course Mark Zuckerberg takkan jual Facebook Instagram takkan jual Of course TikTok pula China punya And dia pun tak nak ada apa-apa hubungan dengan China So platform yang dia akan beli adalah platform yang dia selalu guna lah Which is Twitter Okay So that's the first thing Dia tak nak bina something from the scratch Dia nak something yang dah ada user base yang strong And dia just perlu beli And tuan-tuan perempuan -tuan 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 kena faham Effect untuk cryptocurrency adalah uh, when comes to projek-projek kripto social media yang paling membantu projek-projek kripto adalah twitter ha, itu adalah hakikat Okay, facebook memang susah mungkin orang Malaysia nampak oh, banyak uh, facebook uh, group pasal kripto dan sebagainya tetapi kalau kita tengok dari konteks global sebenarnya banyak projek-projek kripto dan sebagainya when comes to kripto uh, twitter lah dia punya tempat hidup dia dulu zaman dulu-dulu reddit ha, zaman dulu-dulu reddit tapi sekarang adalah twitter So of course dengan pembelian Elon Musk uh, towards this uh, ramai the, the assumption is dia akan membantu Twitter uh, sorry membantu kripto sebab Elon Musk adalah orang yang pro kripto. Okay, so itu adalah kesan yang yang uh, probably akan dirasai oleh uh, cryptocurrency market lah for me which is good lah kan although kadang-kadang saya tak tahu mungkin it's a risiko sebab bayangkan seorang dia pegang satu platform social media yang sangat kuat and dia boleh tweet apa yang dia nak, dia boleh buat apa yang dia nak. Ini adalah senjata. Okey, tapi for now kalau dia pro crypto baguslah kan. Itu yang yang pertama. Okey. Ah uh, yang kedua adalah maybe Elon Musk uh, dia ada isu dengan SEC. Okey. So since kalau dia own this particular platform itself, lagi banyak benda dia boleh tweet pasal SEC ke kan. Kita tak tahu. Sebab apa? Donald Trump bila dia tweet something yang sangat dahsyat waktu uh, election kan. Lailah dia kena ban. So Elon Musk mungkin ada benda yang dia nak dia geram, dia nak dia nak express tapi dia takut kalau dia buat secara keterlaluan Twitter boleh ban dia. Benda tu boleh berlaku. So most likely Elon Musk is not about freedom of speech untuk semua, mungkin freedom of speech for Elon Musk and mungkin dia berbulu dengan SEC ha, Itu yang kita faham So maybe ada setempat yang dia nak hentam SEC So dia kena own dulu Twitter So baru ni So kalau itu betul Saya sangat-sangat setuju Sebab memang SEC perlu dihentam oleh Someone yang sangat-sangat influential Okay sebab banyak uh, Ikan bilis-ikan bilis kena bully Dengan SEC So hopefully benda tu berlaku lah Kalau itu intention dia Tapi ada lagi satu perkara Yang bagi saya uh, Yang dua ni Saya tak nampak in terms of Uh, business making ataupun monetary. Tapi yang uh, sebab yang ketiga ni saya rasa lah, eh, Elon Musk ni sebelum dia buat Tesla, uh, SpaceX dia adalah founder PayPal. Uh, PayPal which is related to payment, micro payment. And the previous founder of Twitter which is Jack Dorsey dia ada dia punya uh, apa ni, uh, micro uh, my, apa digital payment company yang kita panggil Square. Sekarang dia fully focus on square Dia dah tinggalkan Twitter Dia buat square Okay Wallahualam kita tak tahu kenapa dia tinggalkan Twitter lah Tapi yang kita tahu dia fokus on Bitcoin Dia fokus on square Okay So ini ini This is the puzzle yang kita kena kita kena cantum ni Tuan-tuan perempuan Elon Musk dia ada background buat PayPal Payment Services Maybe Jack Dorsey dia nak buat something dekat Twitter Tapi sebab dia uh, apa ni kena ikut apa yang ahli lembaga pengarah Twitter decide dia tak boleh buat benda sesuka hati so Elon Musk dia mungkin nampak benda ni so apa dia nak buat tak payah ada ahli lembaga pengarah aku own this platform Twitter 100% and dia boleh implement uh, payment function dekat Twitter uh, benda ni sebenarnya social media semua boleh buat tapi dia orang tak buat Maybe ada sebab dia Okay, sebab kalau kita tengok dekat China China ada WeChat, tapi dalam WeChat ni Of course dekat Malaysia ni kita cakap budak-budak WeChat Kita nampak WeChat ni macam I love budak WeChat lah kan Chatting dengan perempuan lah Like benda-benda tu lah kan tapi dekat China, WeChat is a very strong app Super app dia Sebab apa? Sebab payment semua boleh buat dekat WeChat WeChat ni boleh katakan is a part of social media lah Walaupun dia more towards like WhatsApp which is on communication But in a way it's a social media Okay tapi benda tu tak ada dekat mana-mana app American app Macam Facebook ke Insta ke WhatsApp ke tak ada Bukan tak boleh buat, boleh buat But maybe there's something yang menghalang diorang daripada buat So maybe Elon Musk kalau dia own Twitter, maybe dia tak jadikan dia publicly traded company, mungkin tak ada. Saya tak tahu apa structure yang dia nak buat dekat Twitter. Tapi kalau dia boleh buat benda sesuka hati, of course, most likely dia nak bawa payment structure dalam Twitter. Sebab Twitter pun sekarang dia ada buat few upgrade dan sebagainya. Kita boleh letak Bitcoin punya apa ni, lo apa payment punya part apa semua kan. So mungkin dia buat payment. One is normal payment tapi payment yang ramai akan suka adalah crypto payment Aa, tak tahulah dogecoin ke apa coin ke tapi maybe Elon Musk boleh enablekan crypto payment menggunakan Twitter so Twitter user nak hantar duit atau hantar crypto dan sebagainya boleh dilakukan kalau benda itu berlaku itu adalah sangat-sangat powerful dan Elon Musk boleh buat banyak duit Aa, kalau dia beli untuk Berapa? 40 bilion lebih kan Kalau dia enablekan benda tu Dia boleh buat lebih banyak duit Itu yang saya rasa dia nak buat ha, Ini pandangan saya lah Ada banyak pandangan Tapi saya rasa takkanlah free speech Takkan dia nak spend berbilion duit Lepas tu dia kata it's not about money Saya tak percaya Dia billionaire Everything yang billionaire buat ada reason uh, apa ni kewangan atau keuntungan mesti nak untung punya dia dia orang berniaga walaupun dia engineer tapi dia orang berniaga dia mesti nak untung so saya nampak the way dia boleh buat duit from this twitter adalah of course lah like advertising macam facebook semua tu yes facebook twitter, apa youtube buat juga tapi saya tak rasa dia nak pergi angle tu background dia adalah financial payment dia pernah buat paypal of course dia nak buat something related to that and dia akan merge dekat twitter Uh, so ini yang saya nampak Gameplay Elon Musk uh, Tapi Ada yang tanya Kalau Elon Musk tak berjaya take over Twitter Kan mungkin buat orang director Twitter kata tak nak uh, Dia tak accept ke kan Apa akan jadi adalah kemungkinan besar Elon Musk akan jual share Twitter uh, Elon Musk memang terkenal lah dengan suka merajuk uh, Dia boleh buat uh, Kan Bitcoin pun satu waktu dia pernah jual kan uh, Biasa Merajuk kan dia, dia pun ada perangai dia juga So kalau uh, Twitter tak accept apa dia buat dia akan jual dia akan dump dia punya share sebagainya dan dia mungkin akan meroyan sikit dekat Twitter dan orang pun akan mula jual Twitter uh, Twitter punya saham lah dan harga Twitter apa uh, saham Twitter pun akan drop uh, akan drop uh, tak pastilah berapa persen tapi of course akan drop dengan banyak sebab Elon Musk ada kuasa untuk dropkan ataupun naikkan mana-mana pasaran uh, pasaran saham pun boleh pasaran kripto pun dia boleh buat juga okay? So ini antara benda yang kita kena tengok apakah uh, naratif yang akan berlaku dalam attempt ataupun uh, usaha Elon Musk untuk membeli Twitter. So benda-benda ni, benda ni walaupun not related directly terhadap cryptocurrency but in a way dia akan impact crypto juga. Kalau contoh dia nak buat crypto payment gunakan Twitter, benda tu sangat-sangat besar. Sebab apa? Uh, global payment sebab ramai uh, ramai orang bila nak uh, install app even contohlah lightning wallet dan sebagainya berapa ramai je ada lightning wallet walaupun boleh transfer bitcoin guna lightning wallet tapi tak ramai ada. But Twitter ramai yang ada. So orang untuk adopt payment sangat-sangat mudah uh, kalau benda orang tu dah establish dekat Twitter. So itulah gameplay dia yang saya rasalah. So macam biasalah bila Elon Musk buat benda macam ni ada seorang lagi yang akan menumpang populariti namanya Justin Sun. <laughs> Ini founder Tron. Ha, founder Tron eh. So dia kata Elon Musk nak beli uh, apa uh, 53 per share. Uh, dia nak beli $60 per share. Uh, tapi dia, saya pun tak pastilah dia ada duit ke tak kan. Dia saja je buat macam ni. Tapi uh, on the table dia tak offer apa-apa pun. Ni saja je mengambil popularity uh, di sebalik Twitter Elon Musk. Ha, uh, ni saya saja je lah uh, uh, kongsikan sebab apa. Sebab kalau Twitter nak escape game plan Elon Musk ni. Kena ada orang lain yang offer uh, lebih tinggi daripada Elon Musk. Uh, so let's say kalau Twitter tengok eh, Elon Musk kalau dia pegang dia nak buat tu dia buat ni, bawa director tak setuju dan sebagainya dan someone kena datang untuk offer dengan lebih tinggi and i don't think so justin sun akan offer lah ni sembang je kalau ada macam tu then twitter boleh menarik nafas lega sebab apa sebab dia orang ada option yang yang lebih baik bagi twitter lah option yang lebih baik bagi twitter lah tapi of course <laughs> elon musk kot siapa nak lawan dia when comes to bidding twitter kan plus Uh, apa ni Elon Musk dia ada agenda dia. Orang yang nak datang pun of course kena ada agenda dia orang. Dia orang takkan suka-suka je nak beli Twitter ni untuk berbilion-bilion kan. Okay So inilah sedikit sebanyak saya punya take on isu uh, Elon Musk dan, dan juga Twitter. So apa pandangan tuan-tuan dan -tuan, puan, puan boleh uh, komen dekat ruang komen di bawah. InsyaAllah kita akan jumpa di dalam video akan datang. Assalamualaikum dan salam kripto.